masih dalam sebenarnya dunia dalam keadaan yang kebuntuan ya sebabkan ialah dunia yang terbatas satu per tiga penduduk berkurung tiada penerbangan sama ada melibatkan internal ataupun antarabangsa Dan ini memberikan impak yang cukup hebat dan juga dianggap sebagai satu malapetaka oleh setengah individu kerana buntu dan bimbang berlaku kemelesetan ekonomi yang akan memburukkan situasi di dunia ini. Teruskan berdoa dan moga ada cahaya untuk mengubah segala pandemik ini. Dan pagi ini saya berbincang COVID-19, impaknya terhadap ekonomi, syarikat dan industri teknologi maklumat dan kita bawakan di studio Cik Rahim Bosman sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Vantage Point Consulting. Terima kasih bersama kita pagi ini. Baik, uh, kita sejak hari semua industri mengalami kerugian, ya, mengalami impak yang cukup hebat. Bukan hanya di Malaysia, tapi ini satu-satu ancaman -satu -satu global. Kalau kita fokus kepada IT tu teknologi manubat, apa kesan kita yang paling dirasakan? Um, IT ini uh, sama juga macam industri yang lain. Memang uh, kaitan dia of course dia akan melibatkan semua industri. Nak ikutkan pandemik ni memang pandemik ni memang satu masalah yang besar uh, melibatkan hampir 187 negara daripada 190 negara-negara dunia kan. Jadi dalam keadaan kita sekarang ni uh, di mana kita merupakan satu ekonomi yang global uh, borderless. Uh, jadi bila kita melakukan langkah-langkah yang mengekang uh, pergerakan uh, barangan, services kan? Jadi automatically dia akan melibatkan um, merudungnya keadaan ekonomi bukan sekadar di dunia, but uh, also dekat uh, Malaysia. Uh, jadi dari segi teknologinya memang uh, sama juga macam industri lain dia akan melibatkan uh, sedikit uh, masalah pada masalah uh, pada industri ekonomi jugaklah uh, begitu juga dengan IT juga ya bagi uh, setengah industri uh, mungkin kita dapat akan lihat uh, ia dapat bangun dengan cepat ya, ya. kalau kita berujuk pada kes uh, faktor lainlah seperti industri ya. kedomin dan sebagainya hmm. dalam uh, kes uh, teknologi menengah keberangkalian untuk melonjak seperti spring ataupun bagaimana seandainya berlaku situasi yang lebih baik selepas ini ada industri yang cepat untuk recover macam mana? Uh, macam saya sebut tadi memang dari segi apa, industri ekonomi ini dia melibat juga uh, penggunaan teknologi. Jadi disebabkan pandemik uh, COVID-19 ini uh, sebenarnya dia mempercepatkan dia sebagai satu stimulus untuk uh, kerajaan dan juga perniagaan-perniagaan swasta baik juga dengan kerajaan uh, untuk uh, lebih uh, memfokus untuk invest kepada uh, teknologi. Okay. Sebelum ini mungkin banyak syarikat-syarikat uh, ataupun even kerajaan uh, termasuklah di negara ini memang uh, mereka agak uh, kurang apa ni uh, fokus untuk invest pada digital. Okay. So disebabkan masalah ini uh, mana kita tengok memang penggunaan teknologi itu memang boleh membantu boleh membantu sangat uh, dari segi bagaimana kita nak uh, apa ni implement dari segi social distancing macam mana kita nak keep track dari segi apa ni carrier of the virus ni dan macam mana kita nak buat test uh, semua ni lah. jadi di sinilah di mana banyak negara yang menggunakan teknologi dari uh, untuk sebahagian daripada cara-cara dia -cara nak mencegah masalah ni seperti negara Singapura uh, Korea Selatan Jepun dan sebagainya kita kita boleh lihat bagaimana negara-negara uh, ini semua uh, dapat mengekang uh, perkembangan uh, virus ini lebih efektif. Ya, tapi uh, tadi ada sebut tentang investment maksud ada uh, pelaburan yang cukup besar diperlukan ya. Tadi oh, ni ya. contoh Singapura ya. dan juga Kesatuan negara yang mungkin <laughs> uh, kaya jadi mungkin uh, apa bagi negara yang uh, membangun bagi pula potensi untuk mereka ni. Perlu ada jaringan ataupun kolaborasi dengan negara yang memang sedia arif advance dalam bidang perkenaan? Uh, sepatutnya negara yang maju ni macam uh, apa ni USA ataupun even UK kan sepatutnya negara ni lebih maju dan lebih bersedia untuk menghadapi masalah virus ni tapi kalau kita lihat dari segi statistik yang terbaru macam semalam kan saya amat uh, terkejut juga tengok uh, bagaimana negara USA negara yang begitu maju kan in fact uh, the largest economy in the world tiba-tiba uh, kalau tengok statistik ni uh, orang dah ada lebih pada 35000 orang yang yang dijangkiti oleh uh, virus ni. Uh, dia melonjak uh, dan sekarang ni kalau ikut kedudukan dia dia dah jadi macam nombor tiga. Uh, di belakang uh, China dengan Itali. Uh, itu amat mengejutkan. Tapi sebenarnya negara-negara yang lebih maju ini adalah lebih mudah untuk mereka untuk menggunakan teknologi untuk membantu untuk mencegahkan masalah virus ini. Ya, mungkin ia ya, sebagai satu elemen yang penting untuk menyebarkan maklumat dan sebagainya. Ya, ya, Apa mungkin kalau merujuk pada US itu sendiri, apa ya. mungkin kepincangan yang berlaku sehingga kan Peningkatan ketaraan dari segi jumlah pesakit dan sebagainya. Dan banyak juga berlaku pada negara yang kita lihat maju, Itali, Belanda dan sebagainya. Jadi, um, uh, bincang dari segi apa sehingga berlaku mudaratan seperti itu? Dia sebenarnya ada dua uh, yang kita tahulah, dua cara bagaimana kita nak mengatasi masalah uh, virus COVID-19 ini. Uh, satu cara adalah menggunakan cara yang, uh, apa ini, kata uh, mitigation. Uh, dan satu lagi cara dipanggil HAMMER. Uh, mitigation ni something yang lebih mudah, yang lebih uh, relax. Orang kata kan macam negara-negara uh, macam uh, apa ni uh, Korea Selatan, uh, negara macam UK menggunakan kaedah yang sama uh, untuk gunakan mitigasi ini. Dari segi mereka, mana mereka uh, me mengarah rakyat-rakyat uh, ini -rakyat semua supaya mengamalkan uh, sikap uh, social distancing ini uh, supaya orang boleh uh, apa ni mengekang masalah ini. Uh, satu lagi cara ialah cara macam bagaimana uh, negara China akan menggunakan cara yang hammer style ataupun lockdown. Uh, di sinilah macam mana kita negara negara Malaysia sekarang ini terang, sedang uh, apa ni mengamalkan tindakan yang sama. Uh, bagi saya tindakan kerajaan Malaysia ini adalah tepat sekali. Uh, salah satu cara yang lebih efektif kan, uh, adalah untuk mengenakan cara yang hammer ni. Bagi, di mana kita uh, lockdown rakyat-rakyat uh, Malaysia ini uh, dan kita menutup uh, border kita. Uh, tapi inilah uh, disebabkan perkara ini dan of course uh, sekarang ini timbul pula masalah dari segi uh, twin crisis ataupun twin katastrofis. Uh, dari segi ini uh, di mana kita, uh, kerajaan kita bagaimana nak mengimbangkan dari segi mengatasi masalah kesihatan dan uh, ripple effect uh, pada ekonomi itu sendiri. Uh, itulah jadi orang panggil twin crisis ni. Jadi bila kerajaan cuba nak mengatasi masalah uh, kesihatan by uh, apa ni locking people in the house and at the same time close the border hmm. dan uh, masalahnya of course dia akan ada ripple effect pada ekonomi itu sendiri. Bila kita ni uh, di dalam keadaan yang open economy, uh, trading semua adalah uh, open uh, borderless. Jadi uh, kita memerlukan uh, kepada relief program ya. Eh? Oh ya, yeah. <tuh, tuh> Untuk suntikan kepada <tuh> <tuh> uh, industri teknologi maklumat ni apa yang perlu sebab di bawah mungkin firma yang besar ada banyak lagi uh, termasuklah uh, perusahaan kecil sederhana ya. Yeah? Oh ya. Yeah. Okay, uh, mereka yang terlibat uh, dalam bidang teknologi ini. apa rangsangan uh, ataupun pakej yang diperlukan sebab nak menjana ia kembali ke tahap yang terbetul ini adalah satu perkara yang memerlukan komitmen yang cukup tinggi Pak tuan. Um, dalam keadaan sekarang ini, memanglah uh, kerajaan memainkan peranan yang penting yang dihadapan untuk membantu peniaga-peniaga uh, ini, terutamanya peniaga-peniaga uh, kecil ini. Uh, SME memang directly uh, will be uh, impacted because peniaga-peniaga uh, kecil ini lebih uh, apa ini, cara uh, mereka untuk ber Uh, berniaga adalah cara dengan one to one lah panggil face to face uh, rather than uh, macam kalau kita bandingkan dengan uh, company yang lebih besar uh, mereka ni lebih menggunakan teknologi dia ada infrastruktur yang yang bagus untuk uh, meng <coughs> apa ni transactkan dia punya perniagaan uh, sedangkan yang SME ni memang uh, dia banyak bergantung kepada transaksi individu ya. macam taxi driver dari segi peniaga yang gerai-gerai dan sebagainya. Ah uh, rangsangan ekonomi itu amat penting. Uh, walaupun uh, nak ikutkan stimulus package ni uh, dia lebih fokus kepada industri-industri yang besar sebenarnya. Uh, tapi seperti saya sebutkan tadi memang Kerajaan boleh membantu SME ini dengan menyalurkan sebahagian daripada bajet itu terus kepada peniaga-peniaga yang, yang yang terlibat. Uh, macam saya dengar dua hari lepas memang ada Kementerian Kewangan uh, announce yang uh, sebahagian daripada bajet ini disalurkan kepada macam uh, SME bank uh, dan saya harap uh, tindakan ini uh, apa ni mudahkan peniaga-peniaga kecil ini untuk mendapatkan a uh, pakej uh, tersebut. Uh, sebelum ini uh, memang susah uh, sebab uh, banyak main syarat yang dikenakan uh, terutamanya macam uh, tertakluk kepada uh, apa ni polisi bank negara dan sebagainya. Uh, Saya harap uh, dalam keadaan yang uh, darurat yang begini uh, ada kelonggaran dapat diberikan. Uh, ada kelonggaran. Itu yang paling penting because kalau Uh, kelonggaran itu tak ada. Jadi uh, bajet yang disalurkan kepada SME ini tidak dapat disalurkan kepada peniaga-peniaga ini dengan uh, mudah. Ya. Mungkin uh, pinjaman juga akan dipermudahkan. Ah, uh, saya harap begitu. Because kalau kita tak mudahkan proses itu, uh, ya yeah, memang betul, memang uh, kita perlu ketatkan dari segi kawalan because uh, banyak Uh, penggunaan penggunaan yang salah sebelum ini kan uh, tapi dalam keadaan darurat ni memang kita kena uh, longgarkan supaya uh, bajet ni dapat disalurkan terus kepada uh, peniaga-peniaga tersebut ataupun industri-industri uh, yang SME nilah. Mhm. Mm okay. Sebagai seorang individu yang betul-betul terlibat dalam dunia IT ini, jadi uh, apa lagi yang diperlukan selain daripada tadi kita sebutkan relief program yang amat diharapkan supaya industri ini dapat dipulihkan. Kalaupun bukan dalam keadaan yang segera tapi ada impaknya telah musuh untuk dapatkan kembali momentum seperti yang berlaku seperti ini. Uh, dia uh, dalam IT ini banyak uh, banyak segmen. Uh, okay. kalau kita ikutkan dari segi industri uh, 4.0 tu kan. Uh, dari segi IoT, uh, dari segi uh, cloud, okay. dari segi ah uh, analytics. Ah kan, uh, ini merupakan segmen-segmen yang di depan. Uh, termasuklah macam Artificial Intelligence, uh, macam negara Singapura memang banyak uh, menggunakan Artificial Intelligence ini, uh, menggunakan data-data ini -data untuk analis uh, uh, data-data yang, pesakit-pesakit yang terlibat dalam virus tersebut. sebutlah. Uh, jadi uh, penggunaan macam uh, Artificial Intelligence, uh, dari segi digital workplace, uh, dari segi mobile phone, uh, streaming dan sebagainya teknologi-teknologi uh, seperti ini adalah penting untuk uh, membantu uh, company-company, uh, syarikat-syarikat uh, baik uh, syarikat uh, swasta ataupun kerajaanlah untuk uh, mempercepatkan dari segi recovery dan uh, moving ahead uh, selepas ni. Ya, tapi a uh, pada masa sama tidak melupakan kepentingan untuk invest ya. <laughs> oh, ya. Sama ada untuk short term <laughs> ataupun long term demi Betul. perbaikan syarikat berkenaan. Betul. Pun terima kasih saya ucap kepada Encik Rahim Osman sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Advantage Appoint Consulting Sama. yang memberi buah fikiran dan juga memberikan bayangan apa yang akan berlaku dan juga memberi harapan kepada kerajaan untuk membantu khasnya SME ataupun BKS ini untuk berkembang maju berdaya saing dan mencipta keuntungan demi memberi peluang pekerjaan yang lebih luas kepada generasi yang bekerja untuk mencari rezeki. Terima kasih lagi. Sama.